بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاه والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد نبي ورسولا وعلى اله وصحبه وَمَنْ تَبِعَهُمْ بِإِسَانٍ إِلَىٰ يَوْمِتِينَ أَمَّا بَعْدٍ Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat, rahimani, wa rahimukumullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bertemu kita pada pagi ini dengan izin dari Allah SWT, rahmat dari Allah, hidayah taufiq Inayah dari Allah, kita akan uh, menyempurnakan uh, sinopsis uh, juzuk yang ke 25 bahagian yang kedua yang mana kita sudah uh, mengetahui uh, bahawanya uh, juzuk yang ke 25 ini uh, terdiri daripada lima surah. Alhamdulillah kita dah selesai surah Fussilat, surah Ash-Shura dan juga surah az zuhruf Pagi ini kita akan uh, memperincikan segmen-segmen uh, ayat yang berada pada surah Ad-Dukhan dan juga surah Al-Jafiyah. Baik, kita terus kepada uh, melihat uh, tujuan bagi surah ad-dukhan sebelum kita memasuki segmen-segmen ataupun pembahagian kumpulan-kumpulan ayat di dalam surah di dalam uh, surah ad-dukhan okay. kita tengok tujuan surah ad-dukhan Surah Ad-Dukhan ni, tuan-tuan dan perempuan, rahimani, rahimukumullah, kalau uh, kita merujuk kepada nama surah itu, kita tahu Ad-Dukhan namanya adalah Asab. Uh, nama surah itu adalah surah Asab. Ataupun surah kabut yang tebal. Hmm. Berbeza dengan kita belajar uh, pada sebelumnya, iaitu surah Dhukhruf, surah perhiasan. Uh, tapi kali ini adalah tentang ad-dukhan iaitu asap. Okey, mengapa surah ini dinamakan sebagai surah asap? Insya-Allah nanti kita akan dapatkan jawapan melalui perbincangan segmen-segmen ayat. surah ad-dukhan ni uh, yang kita sedia maklum ia mengandungi lebih kurang dalam 59 ayat. 59 ayat surah Dukhan ini tujuannya seperti mana yang dicadangkan oleh Al-Fadil Al-Duktur Ali Hassan Arfan beliau menyatakan surah Dukhan ini adalah surah yang dia surah yang memberikan amaran memberikan amaran tentang apa memberikan amaran Uh, tentang Allah Subhanahu Wa Taala ini uh, berkuasa untuk membinasakan mana-mana manusia yang dia tak percaya tentang ayat Quran, dia mengingkari apa yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sampaikan. Uh, mereka ini dalam surah ini memberikan amaran keras kepada mereka-mereka yang menolak wahyu Al-Quranul Karim menolak kerasulan. Allah membuktikan Allah mampu membinasakan mereka. Okay. Dalam masa yang sama, Allah Ta'ala menyebutkan tentang Allah ini berkuasa. Boleh menghidupkan kembali manusia setelah Allah binasakan. Setelah Allah matikan, Allah berkuasa menghidupkan kembali manusia. Okay. macam mana bentuk memberi amaran itu sudah pasti amaran-amaran itu disampaikan melalui ayat-ayat al-Quranul Karim. Okay. jadi macam mana kita nak uh, nak ringkaskan uh, nak dapatkan kita kata uh, kata kunci ataupun uh, ringkasan kepada surah Ad-Dukhan sebab adukhan itu kan maksudnya adalah asap. Asap ni bukan sesuatu yang memberi kebaikan, tapi memberikan keburukan. Maksudnya kita boleh kata surat adukhan ni surah yang Allah memberi amaran tentang memberi amaran tentang kebinasaan dan hari pembalasan itu secara ringkas bagi surah ad-dukhan. Okay, Kita teruskan kepada uh, pembahagian kumpulan-kumpulan ayat surah ad-dukhan. Okay. Uh, ustaz, uh, maaf Ustaz ustaz tak record lagi. Ah, uh, kau tak boleh record tadi. Oh, record, oh record tak apa. Record memang dah penuh tu record tu dia tak boleh masuk kita kena ni dulu. Oh, ya ke? Ah, uh, okey, okey, ustaz. Uh, okey. Nanti kita record kita lanjutkan. Okey. Okay, nampak tak slide yang saya paparkan tuan-tuan dan puan rahimani wa rahimakumullah? Nampak. Okey. Nampak ustaz? Okey. 59 nya surah uh, ad ni uh, boleh dibahagikan kepada lima kumpulan. Ayat-ayatnya maqati' maqati' atau kumpulan-kumpulan ayat, -ayatnya, maqatir, maqatir, kumpulan -kumpulan ayat kita boleh bahagikan kepada lima. Okey. Pembahagian yang pertama kita letakkan di bawah kumpulan pembuka surah iaitu 8 ayat. Yang pertama, Ad-Duhan adalah kumpulan ayat untuk pembuka surah. Kumpulan ayat yang kedua iaitu ayat yang ke-9 sehingga ayat yang ke-16 adalah kumpulan ayat yang kedua yang kita letakkan di bawah kumpulan bahagian yang pertama. Kumpulan ayat yang ketiga adalah ayat berkaitan dengan Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam berkaitan dengan bagaimana Nabi Allah Musa membawa keluar Bani Israel daripada Mesir bagaimana nabi Allah Musa dapat melintasi laut setelah dikejar oleh Firaun dan apa yang berlaku kepada Firaun kita letakkan pada kumpulan ayat yang ketiga bermula ayat 17 sehingga ayat nombor 33 okey manakala kumpulan ayat yang keempat iaitu ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala nak memfokuskan tentang uh, akan berlakunya hari kebangkitan dan akan berlakunya hari hisapan amal. Uh, inilah di antara kumpulan ayat yang uh, apa uh, kumpulan ayat yang merujuk kepada memberi amaran. Uh, ini diwakili oleh ayat 34. Sehingga ayat nombor 57 Nanti kita akan uh, perincikan sedikit demi sedikit Manakala kumpulan ayat yang kelima Yang kita letakkan di bawah uh, kumpulan penutup Bagi surah al dukhan iaitu ayat 58 Sehingga ayat nombor 59 Okay, ada dua ayat sahaja kita letakkan di bawah penutup bagi surah Al-Dukhan. Okey, Itulah serberingkas lima kumpulan ayat yang dapat kita pecah-pecahkan mengikut kepada topik-topik yang berkaitan bagi keseluruhan surah Al-Dukhan. Setelah kita mengetahui uh, pembahagian kumpulan-kumpulan ayat ini, maka kita mulakan dengan memperincikan setiap kumpulan ayat. Kita mulakan dengan pembuka bagi surah Al-Tuhan. Okay. Dalam masa yang sama, kalau tuan-tuan ada Al-Quran Nur Karim, Quran Terjemahan, saya mohon jasa baik tuan-tuan supaya boleh membuka muka surat 496 sehinggalah muka surat 498 bagi kesemua surat Tuhan. Dan dalam masa yang sama, bersiap sedia untuk membuat beberapa uh, catatan maklumat yang saya akan Ulaskan yang tiada tercatat di dalam nota. Okey. Lapan ayat yang pertama surah ad dukhan ini kita boleh pecahkan ia kepada uh, dua uh, topik. Yang pertama adalah berkenaan dengan Al-Quran itu sendiri. Uh, yang mana pada ayat 1 hingga 6, Allah nak menyebutkan tentang uh, kemu'jizatan Al-Quran, keagungan Al-Quranul Karim, cerita tentang Al-Quran itu apa. Dan dalam masa yang sama, Allah telah memberikan uh, kemuliaan pada malam turunnya Al-Quranul Karim. Jadi, enam ayat pertama ni dia cerita tentang dua lah. Maksudnya, tentang Quran dan malam penurunan Al-Quran itu. Ada pada ayat satu sehingga ayat nombor enam. Sebab itu kalau tuan-tuan rujuk, kalau nak tahu cerita tentang malam uh, penurunan Al-Quran, uh, turunnya Al-Quran ini, dia merupakan satu malam yang sangat berkat. Sebab itu kalau tuan-tuan rujuk, pada ayat yang ketiga surah Dukhan Allah mengatakan Allah telah menurunkan Al-Quran itu pada Lailatin pada malam Mubarakatin malam yang penuh keberkatan pada malam tu juga tuan-tuan ya cacatan takdir kita telah diperincikan oleh Allah kepada para malaikat boleh katakan Uh, uh, ayat nombor 3, 4, 5 Allah menyebutkan tentang ada kaitan tentang takdir hamba. Kita uh, ha, kena buka penerangannya bermula ayat 3 sampai ayat 5. Dan pada pada um, uh, uh, pada ayat tersebut juga tuan-tuan dan uh, kita dapat mengetahui tentang apa? Tentang kemuliaan malam penurunan Al-Quran. Itu enam ayat yang pertama. Okey. Kemudian apabila masuk ayat enam juga. Sehingga ayat nombor lapan. Allah nak menjelaskan kepada kita tentang sifat. Sifatnya yang kalau kita himpun ayat enam sampai lapan ada enam. Aa, saya temukan setakat ringkasan boleh jumpa enam. Sifat. Yang Allah menceritakan tentang dirinya yang telah menurunkan al-Quran dan memuliakan malam penurunan al-Quran itu. Jadi kalau tuan-tuan nak catat enam sifat tu ia ada pada ayat 6, 7 dan ayat 8. Okey, kalau tuan-tuan ada kalau tuan, tuan nak catat ayat yang keenam ada tiga. Nama Allah dan juga merujuk kepada sifat Allah iaitu Al Rabb As-Sami' Maha Mendengar dan juga Al-Alim Maha Mengetahui. Manakala ayat nombor tujuh, sifat yang keempat Allah menyebut Allah ini adalah Rabbus Samawati wal Ardi wa ma bainahuma. Allah ni adalah pentadbir bagi langit-langit dan bumi-bumi dan apa yang ada di antara kedua-duanya. Dan sifat yang kelima dan keenam bagi Allah itu berada pada ayat nombor 8 iaitu Allah menyatakan dia ini la ilaha illahu dan Allah itu juga yuhi wa yumit. Allah menghidup dan Allah mematikan. Nah, Permulaannya, Permulaan ya, ayat pertama ni kita dah nampak tentang apa? Keagungan Allah pemilik yang menurunkan Al-Quran keagungan Al-Quran itu sendiri dan kemuliaan malam diturunkan Al-Quranul Karim. Okey. Setelah kita faham kumpulan ayat 8 ayat yang pertama ini, kita lanjutkan dengan uh, dengan kumpulan ayat yang berikutnya. Okey. Namun sebelum itu uh, dalam nota saya ada uh, letakkan contoh uh, ayat dan terjemahan ayat yang mana kalau kita tengok pada uh, keagungan Al-Quran ini Allah turunkan untuk apa? Adalah untuk inna kunna mundirin kami sesungguhnya kami sentiasa memberikan peringatan. Okey, apabila kita bincang tentang keagungan Al-Quran pada pembukaan surah ini Allah juga menceritakan tentang al-Quran itu Allah turunkan adalah untuk apa? memberikan peringatan. Apa kaitan dengan al dukhan asap nanti kita akan kaitkan dia. Okey. Kemudian kita terus kepada ayat yang ke-9 sehingga ayat nombor 16. Okey. Ayat 9 sampai ayat nombor 16 ini kita uh, boleh fokuskan Allah yang mana ayat 9 sampai 16 ni kalau kita baca ia sebenarnya kumpulan ayat ni ayat-ayat yang berbentuk uh, menakut-nakutkan sebab semua ayat ni kumpulan ayat ni dia berbentuk apa berbentuk taubih iaitu berbentuk mencela dan ayat-ayat ini -ayat juga berbentuk macam uh, memberikan amaran ancaman kepada siapa-siapa yang menolak isi kandungan Quran tu. Ah apabila dia menolak dia, dia dia menolak isi kandungan Quran tu secara tak langsung dia akan menolak siapa? Dia akan memperkecilkan, dia akan meremehkan pemilik kepada Al-Quran yang kita dah sebut tadi ada enam sifat tentang Allah Waazza wa Jalla. jadi ayat 9 sampai 16 ni dia berbentuk celaan ancaman kepada orang yang mendustakan. Ha kalau tuan-tuan nak tahu di mana ayat yang Allah ada menceritakan tentang nama surah Ad-Dukhan tu, ha ia berada pada kumpulan ayat 9 hingga 16. Secara spesifik lagi ha, tentang Ad-Dukhan tu dia berada pada ayat yang ke 10. Ha ayat yang ke-10 tentang Ad-Dukhan ad dukhan ni tuan-tuan Ia adalah asap yang tebal Yang merupakan salah satu Daripada sepuluh tanda besar kiamat Sepuluh tanda besar kiamat Antaranya adalah asap yang tebal Asap yang tebal ni kalau kena sampai boleh membinasakan orang yang terhidu asap tersebut. Okey, asap tu dukhan tu ia berada pada ayat yang ke-10. sebab itu kalau kita baca pada ayat yang ke-9 ayat yang kenapa ayat 9 sampai 16 ni ayat yang menakutkan yang memberi ancaman dekat ayat 9 tu kita menemukan mereka ni walaupun Allah dah kata tadi pada Ayat yang ketiga kan Allah sentiasa memberikan munzirin peringatan tetapi apa yang mereka buat balum fi shakki yalabun bahkan mereka masih lagi berada dalam keraguan dan mereka buat main-main je yalabun sentiasa bermain-main berpoya-poya mereka tak ambil kisah langsung tentang peringatan-peringatan ancaman, ancaman, Kita dah sampai juzuk yang ke-25, tuan-tuan. Kita dapati mereka masih lagi berada dalam keadaan ragu-ragu dan bermain-main. Maka Allah kata, tak apa. Kalau duduk ragu-ragu dan masih lagi degil nak main-main, menolak lagi ayat Al Quran, Allah kata apa? فَرْتَكِبْ يَوْمَ تَأْتِ السَّمَاءُ Bidu khonim mubin Allah kata tunggulah nanti pada satu ketika langit itu akan datang membawa asap yang penuh nyata. Itulah kaitan kaitan dengan ad Rupa-rupanya ad ini digunakan untuk membinasakan sesiapa yang masih lagi berada dalam keraguan dan bermain-main dengan ayat-ayat Al-Quran yang fungsinya telah memberikan mereka amaran demi amaran hari demi hari. Dan apabila Dukhan ni sampai, ayat nombor 11 mengatakan Yurushannas. Ayat terkata Yurushannas akan meliputi seluruh manusia. Dan kalau dia datang, Hada Azabun Alim ia merupakan azab yang sangat pedih maka pada ketika itu baru mereka akan apa rabbana shifana al azaba inna mu'minun masa itu baru mereka minta Allah taala hapuskan azab itu daripada kami ketika itu baru mereka nak mengaku mereka nak menjadi orang yang ber okey inilah ringkasan kepada kumpulan ayat 9 sehingga ayat nomor 16. Kemudian kita lanjutkan dengan kumpulan ayat yang berikutnya iaitu teladan kisah Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam yang kita dah sebut dari seberingkas. Okey, kalau tuan-tuan buka ayat 17 kalau tu tak ada Quran terjemahan kita boleh lihat bermula muka surat nombor 496 sampai muka surat 497 Kisah Nabi Allah Musa ni tetap akan menemukan bagaimana Nabi Allah Musa berhadapan dengan Fir'aun dan kaumnya yang sombong kepada Allah tak mahu menerima apa yang Nabi Musa sampaikan sedangkan Nabi Musa itu utusan Allah apa Nabi Musa sebut itu adalah wahyu daripada Allah uh, kemudian Allah perintahkan Nabi Musa bawa Bani Israel keluar daripadanya dan akhirnya binasalah orang-orang yang sombong di kalangan Fir'aun dan orang-orang yang mengikuti Fir'aun dan terselamatlah Bani Israel daripada dikejar oleh Firaun ia bermula ayat 17 dan 73. Okey, isunya adalah kenapa peletakan kisah Nabi Musa ini diletakkan ia dalam surah Ad-Dukhan. kalau kita sama-sama melihat keseluruhan uh, plot cerita Nabi Allah Musa dalam ayat 17 sampai 73 ni kita kita mendapati apa? kita mendapati uh, kedatangan nabi Musa itu sendiri sudah memberikan peringatan. Kita kita mendapati ada orang yang menolak peringatan nabi Musa dan ada orang yang ikut nabi Musa. Orang yang tolak nabi Musa ini seperti peroleh sebagainya Allah binasakan. Orang yang ikut nabi Musa ni mereka terselamat daripada mendapat azab. Cuba tuan-tuan kembali mengingati awal-awal kita bentang tadi tujuan surah Ad-Dukhan. Kita kata apa? Kata kuncinya surah Ad-Dukhan ni adalah surah amaran. Perikatan bagi sesiapa yang mendustakan dan amaran itu juga dikaitkan dengan hari kebangkitan semula manusia di hari akhirat. Okay. Kemudian, habis cerita kisah Nabi Musa ni, kita baca lagi ayat 34 sampai ayat nombor 57. Allah memberikan tumpuan kepada mengingatkan tentang hari kebangkitan. Kenapa kita kata pengukuhan? Kalau tuan-tuan uh, buka dalam Al-Quran, ya uh, ayat yang ke-34 contohnya, sampai ayat nombor 36, uh, muka surat 497, kita akan mendapati orang-orang Arab musyrik ini, mereka main-main dengan hari akhirat, bahkan mereka mempertikai, mereka memperikikan hari akhirat, sehingga mereka cabar apa mereka cabar kalau kita baca bermula ayat 30 uh, 34 35 sampai ayat nombor 36 kalau tuan baca uh, pada ayat itu mereka kata tau mereka kata lepas mati ni tak ada dah mati tak ada hidup lain dia kata itu ayat nombor 35 ha. kalau ayat 36 mereka kata, kata apa mereka kata fa tu bi in kuntum sadiq mereka cabar dekat nabi mereka kata apa kalau kiamat tu ada cuba hidupkan balik nenek moyang kami yang telah mati mereka cabar nabi sallallahu alaihi wasallam supaya nabi tu hidupkan nenek moyang mereka telah mati kalau nabi cakap benar hidupkan cepat nenek moyang mereka yang telah mati sebab itu dekat bahagian ketiga ni komponen ayat 34 sampai 57 ni kita letak tajuk pengukuhan penegasan tentang hari kebangkitan. Lepas tu ada banyaklah hujah-hujah yang menguatkan hari kebangkitan itu boleh berlaku dalam masa yang sama Allah ada menyebutkan tentang penghisapan amal. Penghisapan amal di sini apabila dihisap tentu manusia ini ada yang mendapat balasan azab ada manusia yang akan mendapat balasan syurga ia berada pada kumpulan ayat ini okey kalau tuan-tuan nak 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 perincikan lagi perisapan amal ni pembahagian kumpulan manusia ni okey saya tuliskan okey kalau kita ambil ayat uh, rujuk ayat 43 sampai ayat nombor 50 ini cerita tentang siapa ini cerita tentang azab di nerak, di hari akhirat nanti ini cerita tentang azab okey kalau kita nak tengok azab bagi orang yang beriman pula kena ambil ayat selepasnya 51 sampai 57 Okay, 51 sampai 57. Ini tentang apa? Ni'mat di hari akhirat. Tentang ni'mat. Bagi siapa? Bagi orang yang beriman. Okey, dapat dalam puan. Ini bermakna sebelum ayat 43 ni, itu cerita tentang apa? Yang inilah. Ha, ni. Pengukuhan hari kebangkitan. Jadi topik kedua. Perkisapan di hari amal perkisapan amal apabila tuan faham dua topik ini maka tuan dapatlah jawapan kenapa kita kumpulkan ayat 34 sehingga 57 di bawah satu kumpulan yang sama sebab dia ada perkaitan tentang hari kiamat yang dipersoalkan yang diperkecilkan lepas tu jadilah kiamat lepas tu apa berlaku dari kiamat ha, terbagi kepada dua kumpulan manusia ini okey nanti tengok secara penuh ya ayat-ayatnya satu persatu di dalam al-Quranul Karim okey kemudian kita pergi kepada uh, penutup kepada surah ad-dukhan kita ambil ayat yang ke-58 dengan ayat nombor 99. Okey. Kita pernah sebutkan uh, sebelum daripada ini macam kelas yang sebelum ini uh, penutup bagi mana-mana surah biasanya ia ada perkaitan dengan apa yang telah dibuka bagi setiap surah. Kalau kita lihat lapan ayat yang pertama dekat pembuka surat Dukhan, ia dikukuhkan kembali pada penutup surat Al Dukhan, Allah menyebutkan tentang apa? Ada dua perkara. Yang pertama adalah tentang keagungan Al-Quranul Karim. Ini topik yang pertama dekat ayat nombor 85 Uh, topik yang kedua tentang apa tentang janji Allah kepada orang yang beriman dan janji Allah kepada orang yang kafir ini topik yang kedua ini ayat nombor 59 jadi kalau kita ingat lagi dekat lapan ayat pertama surah apa surah ad tadi kan Allah menyebut tentang enam sifat Allah Subhanahu Wa Taala kan. maka dekat penutup ni Allah menceritakan dengan kemuliaan Allah tadi enam sifat kemuliaan Allah keagungan Allah Taala tadi maka Allah boleh memberikan balasan. Allah memberikan janji kepada siapa yang beriman dan Allah memberikan amaran kepada orang yang kafir. Jadi kita dapati dua ayat yang jadi penutup surah Duhan mengukuhkan lagi lapan ayat yang pertama bagi surah Ad-Duhan. Okay. Nak tengok dua ayat ini, terjemahan dia ada saya lukilkan. Okay. Kalau kita baca nombor 88, Allah Ta'ala cerita tentang Al-Quran. Kenapa dengan Al-Quran ni? Uh, kalau kita baca dekat situ, uh, Allah menyebutkan Quran itu sebagai apa? Sebagai tazkirah, tengok ayat ni. Fatinama yasarnaw bilisanikalalhum yatadzirun. Quran ini Allah kata dia sebagai apa? Sebagai peringatan tazkirah. Quran itu keagungannya bentuk macam mana? Dia datang dalam bahasa Arab, bahasa Mu. Lepas tu Quran ini adalah untuk apa? Uh, Quran ini Allah jadikan dia apa? adalah untuk dijadikan sebagai uh, peringatanlah untuk difahami. Okey, lepas tu ayat, ayat 59 uh, kehebatan Allah yang ada pada permulaan surah dukan Allah kata apa? Fartaqib innahum murtakib. Allah kata apa? Muhammad tak apa kau tunggu Muhammad. Sesungguhnya mereka juga menunggu. Uh, Allah minta Nabi tunggu apa? tunggu pertolongan Allah akan diberikan kepada orang beriman. Dan Allah kata tunggu juga orang kafir ini nanti Allah akan beri azab kepada kepada mereka. Hmm. Jadi inilah uh, penerangan ringkas ulang kaji kita apabila kita dah masuk juzuk yang ke-25 masuk surah ad-dukhan kita tulis dekat surat doa tu ingat uh, apa kita kata trigger dia uh, kata kuncinya adalah tentang apa amaran tentang apa tentang uh, azab Allah yang Allah boleh membinasakan manusia dan diberi amaran azab itu nanti boleh dilihat di hari kiamat maksudnya amaran Allah tentang kebinasaan, amaran Allah tentang hari pembalasan. Itulah ringkasan bagi surah Al-Dukhan ada kaitan dengan asap yang tebal yang merupakan azab yang pedih ketika mana hampirnya berlaku kiamat yang sebenar benarnya yang menjadi salah satu daripada sepuluh tanda besar hari kiamat. So agak-agak 59 ayat ini dapat tak merubah orang kafir musyrikin Mekah dah sampai juzuk yang ke 25 so moga-moga sepatutnya dah sampai juzuk 25 dah ni kan dia beri amaran tadi kita sepatutnya kena cepat-cepat beriman membenarkan terima semua wahyu dari Allah Subhanahu wa taala Okay, dah selesai lah juzuk yang uh, segmen bagi surah uh, Ad-Dukhan. Kita sambung dengan surah Al-Jathiyah. Uh, Al-Jathiyah tu maknanya apa? Al-Jathiyah, kita tengok maknanya orang yang berlutut. Yang berlutut. Uh, ada keserasian tak? Ada hubung kait tak? Antara Dukhan dengan Al-Jathiyah ada perkaitan. Kalau surah tadi memberikan amaran, Allah nak binasakan, di dunia pun Allah binasakan, kan? di hari kiamat pun Allah bari bagi kebinasaan melalui hari penghisapan. Dan surah Al-Jathiyah ni menerangkan antaranya nanti akan ada manusia yang akan berlutut di hadapan Allah Azza wa Jalla. Ha, oh, kalau dah berlutut ni, menunjukkan kepada apa? Menunjukkan kepada kedahsyatan hari akhirat, hari yang penuh dengan kengerian. Tak masuk akhirat lagi pun, asap itu sendiri pun, adukan itu pun sudah satu perkara yang mengerikan manusia. Jadi ada perkaitan dengan surah yang sebelumnya. Okay. Jadi kita lanjutkan dengan perbincangan surah Al-Jatiyah. Baik. Sebelum kita pergi kepada segmen uh, surah Al-Jathiyah. Okey, makna Al-Jathiyah apa? yang berlutut. Nanti kita tengok kat ayat mana ada menceritakan tentang manusia yang berlutut di hadapan Allah Subhanahuwataala. Okay, kita lihat terlebih dahulu tujuan surah Al-Jathiyah. Okay, surah Al-Jathiyah ni dia pendek sedikit daripada surah Ad-Dukhan, ayatnya hanya ada Tiga puluh tujuh ayat Walaupun tiga puluh tujuh Ayat, nanti Kita lihat, berapa pecahan ayat Yang kita boleh buat okay. Surah al jasiyah surah yang Allah Nak menerangkan Bahawa hari Perkisapan itu Semuanya berada di tangan Allah wa wa jalla. Ada perkaitan tak Dengan surah Duhan tadi Nampak jelas dia punya perkaitan dia seolah-olah surah jasiah ni menerangkan lagi hari penghisapan itu siapa yang akan uruskan aa, siapa yang akan aa, yang akan menghisap semua manusia ini yang beriman ke yang tak beriman ke semuanya itu nanti ianya berada 100% di bawah kekuasaan Allah azza wa taala. so jadi kita nak nak letak apa ya kata kunci dekat surah jasiah ni Uh, kita kata uh, mudah je uh, penghisapan so kita boleh kata uh, hari penghisapan itu berada di bawah kekuasaan Allah oh, cukup kat situ so, kita ingat apa kaitan dengan surah berlutut tu uh, disebabkan Allah itulah yang jadi hakimnya ia akan menghisapnya uh, nanti manusia akan berlutut apabila menyedari melihat dan dosa-dosa yang mereka lakukan. Okay. Kita terus kepada segmen ayat. Okay. Surah Jathiyah ni, kita boleh bahagikan dia, kepa bahagikan dia kepada bahagikan ia kepada lima kumpulan ayat. Walaupun 36, 37 ayat, kita boleh bahagikan dia kepada lima. Okay. Kumpulan yang pertama adalah pada enam ayat yang kita letakkan di bawah pembuka surah. Okey. Kalau ada pembuka mesti ada penutup. Okey. Maka penutup surah yang kita jadikan kumpulan ayat yang kelima ini ia diwakili oleh dua ayat, 36 dan ayat nombor 37. Okey. Di antara pembuka dan penutup surah Al-Jathiyah ini kita ambil, kita pecahkan lagi ada tiga kumpulan iaitu kumpulan ayat nombor dua belas sehingga ayat nombor dua puluh tiga okey yang kita akan jumpa nanti eh maafkan saya tertinggal Allahumma salli wa salim, ala nabi yana Muhammad. Sekejap. Oh, mohon ampun tuan-tuan. Saya tertinggal satu kumpulan ayat. Hmm, kumpulan ayatnya begini. Sekejap tuan-tuan. Bagi saya masa sikit je. Saya edit sebalik. Ini. Sebab sepatutnya ada tiga. Uh, ada ada lagi pecahan ayat. Sekejap ya, tuan -tuan. Bagi saya masa sekejap je. Ya. Sekejap ya. Bahagian yang ke... Okay. Bagi saya buat perubahan sekejap. Sekejap ya. Sambil-sambil baca sekejap. Bahagian... Sebab dalam draft nota saya ada. Tapi dekat nota yang saya buat tu tak ada. Okay. Saya kena bagi nota yang baru ni. Tak tuan-tuan. Okey, kat sini. Okey. Okey dah siap. Uh, dah siap. Okey. Nampak tak dalam fon? Okey. Nampak ustaz? Uh, macam mana saya kata boleh tertinggal tadi sebab dekat ayat 12 dengan 23 ni kan dia bahagian dua. Maknanya mana bahagian satu? Lepas tu pula waktu kita baca dekat waktu kita baca dekat pembuka surah kita ambil enam ayat pertama. So, kalau pemuka surah enam ayat yang ke-6, mesti ada ayat nombor tujuh. Betul tak? Ha, tapi, kita baca dekat nota tu, ha, tak ada ayat nombor tujuh. Terus, ayat nombor dua belas. Ini bermakna kita tertinggal ayat tujuh sampai ayat nombor sebelas. Ha, dalam nota saya bagi tu tak ada. Ha, tapi dekat nota yang saya nak paparkan ni, saya dah sempat buat tadi ayat 7 sampai 11. Okey. Ayat 7 sampai 11 ni, saya saya, saya tunjukkan pada Tuan puan, nanti salin ya, salin, ke, kembali. Ke Untuk bahagian yang pertama, ni kumpulan ayat yang kedua lah, tapi kita namakan dia bahagian yang pertama. Kita okay, tuan-tuan jangan terkeliru ya, kalau saya sebut kumpulan-kumpulan uh, ayat, maknanya uh, keseluruhan ayat dalam surah tu. Tapi ketika mana kita nak mengasingkan kumpulan-kumpulan ayat tu, kita ada letak namanya kumpulan yang pertama tu kita letak namanya pembuka. Uh, lepas pembuka tu baru kita sebut bahagian satu. Bahagian satu ni sebenarnya dia adalah kumpulan ayat yang kedua lah. Sebab dia sambungan ayat. Okey, saya harap tuan-tuan jelas. Moga-moga tuan-tuan tidak terkeliru. Okey, ayat tujuh sampai ayat nombor sebelas ni. Ha, tadi saya dah terang ke? Okey. Okey. Bahagian kumpulan ayat yang kedua, bahagian satu ni ayat tujuh sampai ayat nombor sebelas Okey, lepas tu baru masuk ayat 21, 12 sampai 23. Lepas tu baru masuk kumpulan ayat 24, kita gabungkan sehingga ayat nombor 35. Lepas tu baru ada penutup tadi. Okey, jelas. Maknanya kita akan jumpa ada 5 pembahagian kumpulan ayat. Pembahagian pertama, kumpulan ayat pertama ayat 1 sampai 6. Lepas tu 7 sampai 11. Lepas tu 12 sampai 23, lepas tu 24 sampai 35, lepas tu 36 sampai 37. Okey, kita tengok terlebih sedikit maklumat tentang bahagian ni, uh, pembuka. Okey, pembuka surah Al-Jathiyah. Allah membukanya dengan menerangkan tentang kemuliaan, keagungan cerita tentang al-Quran itu sendiri dua ayat yang pertama. Kita selalu jumpa kan. Buka je surah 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 tambah lagi surah ah uh, Makiah ni dibuka dengan Quran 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 Quran. Quran. Okey, cuma cuma yang berbedanya adalah uh, pada setiap cerita Quran tu ada perinciannya. Ha, sebab tu kita kena tengok satu persatu. Okey. Kemudian ayat 3 sampai 6 Allah menyebutkan tentang ada tujuh dalil yang menunjukkan Allah ini satu-satunya Tuhan. Tak ada Tuhan lain. Ada tujuh dalil. Ha, ah, kita kena salin. Sebab dalam nota tu saya cuma tulis dalil-dalil. Tapi kalau kita tengok ayat 3 sampai ayat 6 uh, sampai ayat 6 ni ni sampai ayat 65 sajalah kita boleh jumpa tentang Dari dalil, -dalil keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey kalau contoh tu nak tahu tujuh tujuh dalil tu apa ah uh, kita tu kena tengok ya. Ah uh, dia bermula pada ayat nombor 3. Ayat nombor 3 dalil nombor 1 Allah tu berkuasa yang menunjukkan dia tu Isa. Dalil nombor dua dekat ayat nombor empat. Dalil nombor tiga duduk ayat nombor empat. Dalil nombor empat duduk pada ayat nombor lima. Dalil nombor lima pada ayat nombor lima. Dalil nombor enam ayat nombor lima. Dalil nombor tujuh dekat ayat nombor lima. Okay, saya ulang balik. Okay. Dalil yang pertama pada ayat nombor tiga kita takkan jumpa Allah kata dia pencipta langit dan bumi. Ha, itu menunjukkan dalil pertama menunjukkan Allah tu dia satu je, Tuhan tu satu je, tak ada Tuhan lain. Kenapa? Kena tengok kepada siapa bercerita langit dan bumi. Okey. Kalau dalil yang kedua pada ayat nombor empat, Allah cerita tentang dia telah menciptakan insan. Ha, macam tu. Ha, kita ambil dalil nombor tujuh lah sekali. Allah cerita pada ayat nombor lima, Allah lah yang mengaturkan ar-riyah. Iaitu angin. Okey, moga-moga dapat uh, maklumat pada ayat nombor 3 dan ayat nombor 6. Okey. Kalau kita amati sekejap kan. Ya. Lepas cerita Quran, Allah cerita tentang dirinya, betul tak? Sama macam konsep tadi, Al-Dukhan, pada Allah cerita tentang uh, Al-Quran, Allah cerita tentang enam sifat keagungan dirinya. Ha, kali ini Allah menyebut tentang tujuh dalil yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey. Kemudian apabila kita masuk pada bahagian yang pertama, ayat 7 dan 11 ni dia cerita dia cerita siapa tahu? Dia cerita tentang orang yang mendustakan Quran tu. Ah, ha, tapi ada dua ada dua topik kecil dalam tu. Yang pertama apa? Yang pertama cerita tentang sifat ciri-ciri orang yang mendustakan yang kedua, apa azab nak dibagi kepada mereka? Ada dua. Pertama, sifat-sifat al-mukadibin, orang-orang yang mendustakan tu. Lepas tu Allah sebut tentang azab. Kalau tuan-tuan nak tahu ada berapa sifat mereka, okay, apa ciri-ciri orang yang mendustakan tu, kita akan tengok ayat tujuh sampai ayat nombor sembilan kita akan jumpa ada lebih kurang lima sifat ha. macam mana kita boleh tahu lima macam mana boleh tahu nombor sebenarnya kita baca pada ayat tu kita akan jumpa Wallah alam kalau saya baca saya jumpa ada lima bermula ayat tujuh sampai ayat nombor sembilan ha, ada berapa sifat ada lima yang pertama apa? Pada ayat nombor tujuh, kita akan jumpa mereka ini Al-Kadhib. Mereka ini sebenarnya berdusta. Lepas tu sifat yang kedua, ayat nombor tujuh. Mereka banyak buat maksiat. Mereka banyak buat dosa. Batin mereka, wahin, mereka ni buruk kata Allah. Sifat mereka yang ketiga ada pada ayat nombor lapan. Mereka kibur. Mereka sembung. Sifat mereka yang keempat ada pada ayat nombor lapan. Mereka berpaling. Daripada mendengar perkara yang benar, sifat mereka yang kelima, mereka ni al istizak mereka buat main-main, mereka memperolok-olokkan agama. Itulah lima sifat yang kita boleh jumpa pada ayat tujuh sampai nombor sembilan. Ha, tapi apabila masuk topik yang kedua, kita ha, akan jumpa bermula ayat nombor sembilan sampai ayat nombor sebelas. Ha, sebab tu dekat. Lepas tu dekat kumpulan ayat ni kita kata 7 sampai 11. Ya. Jadi kalau nak tahu bentuk-bentuk azabnya, kena baca ayat 9 sampai ayat nombor 11. Okey. Kalau dah selesai, memahami serba ringkas lah. Bagi ayat 9 sampai ayat nombor, ayat 7 sehingga ayat 11 ni, mari kita lanjutkan lagi pada kumpulan ayat yang berikutnya iaitu kumpulan ayat yang ke-12 sehingga ayat nombor 23. Ha, ayat 12 sampai 23 ni yang ini Allah menggunakan pendekatan yang lunak. Kalau yang kita baca ayat sebelum ni kan, 9 ayat kita baca ayat yang sebelum ni pendekatan yang menakut-nakutkan apa azab mereka akan dapat dekat ayat 9 sampai 11 tapi pada kumpulan ayat yang ini Allah menggunakan pendekatan yang lunak yang yang mengingatkan kembali jasa baik Allah yang sangat banyak yang Allah bagi kepada mereka-mereka ini supaya mereka apabila mereka rasa terhutang budi kepada Allah mereka rasa uh, Allah ni dah banyaklah memberikan kepada mereka uh, pertolongan yang kita boleh letakkan dengan nama ni'mat. Moga-moga uh, mereka sedar tentang kesalahan mereka selama ni uh, dan mereka boleh menerima Uh, apa yang disampaikan oleh utusan yang memberikan nikmat kepada mereka mereka boleh menerima ayat-ayat Quran yang pemilik ayat Quran itu adalah yang memberikan macam-macam nikmat kepada mereka sebab tu ayat 12 hingga 23 ni kita menyebut mula-mula Allah mengingatkan tentang apa perbagian nikmat Allah bermula ayat 12 sampai ayat nombor 20 ayat 12 sampai ayat nombor 20. Lepas tu bermula ayat 21 sampai ayat nombor 23 Allah menyebutkan tentang apa? Allah menyebutkan tentang uh, keadilannya. Uh, keadilannya semasa hari penghisapan amal. Ha, keadilan Allah dalam memberikan penghisapan amal. Okay. Kemudian dalam masa yang sama Allah nak menyebutkan tentang apa? Tentang manusia yang mengikuti hawa nafsu, manusia yang mengikuti kebenaran. Itulah sebesedikit maklumat dekat ayat 12 sampai 23. Moga-moga kita semakin jelas apa yang Allah nak sampaikan pada surah Al-Jathiyah. Okey. Dekat surah Al-Jathiyah ni sampai kepada ayat 23 ni kita boleh jumpa lagi tentang manusia yang berlutut yang dikaitkan dengan nama surah Al-Jathiyah. Tapi kita telah dibawa oleh Allah mengingati tentang apa? Mengingati tentang hari perkisapan amal kan? jadi sebelum sampai kepada hari itu Allah bagi ancaman siap-siap dulu dekat dunia beri amaran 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 dalam masa yang sama Allah menyedarkan mereka dengan rasa terhutang budi mereka kepada pelbagai nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala okey setelah Allah sedarkan mereka dengan nikmat dengan amaran nanti Allah ingatkan dekat ayat bahawa Allah Ta'ala lah yang akan mengadili mereka semua. Okay. Kemudian kita lanjutkan dengan ayat 24 sehingga 35. Ayat 24 sampai 35 ini Allah uh, menyebutkan tentang ini memang kumpulan ayat ni tuan puan ya memang ayat-ayat yang menyebut tentang manusia-manusia yang dia tak percaya tentang kewujudan hari pembalasan tu. Mereka tak ini kumpulan ni jenis manusia yang tak percayai tentang kehidupan alam yang akan datang. Ah ha, ni kumpulan ayat ni 24 sampai 35. Okey. Ayat ni kalau ayat-ayat kumpulan ayat ni boleh dibahagikan kepada dua lah. Ha, ayat 24 sampai ayat nombor 25 ayat yang manusia yang ingkar yang dia memang dia memang tak percaya langsung tentang kekuasaan Allah tu untuk menghidupkan balik manusia yang dah mati okey tapi selepas ayat 24 25 dalam ayat ini Allah telah mengkritik Allah telah membantah Allah datangkan hujah-hujah yang menolak ketidakpercayaan mereka keraguan mereka tentang kekuasaan Allah nak menghidupkan kembali kita letakkan ada enam bantahan terhadap golongan yang mengingkari kalau kita nak tahu enam bantahan tu apa oh kena bacalah ayat 24 sampai 35 ha, tapi nak baca ni ya Allah nak cari ayat tu lagi nak faham satu isu okey tak apa saya sebutkan sepitas selalu ibu-ibu tetap perempuan tolong catat enam bantahan itu berkaitan dengan ayat nombor berapa okey ada enam bantahan ya okey bantahan yang pertama pada ayat yang ke-24 ha, catat bantahan satu ayat 24 okey bantahan dua ayat 26 bantahan 3 ayat nombor 27 bantahan 4 ayat 27 juga bantahan 5 ayat nombor 29 bantahan 6 ayat nombor 28 sehingga ayat nombor 35 Okey, ah, maknanya ayat 28 hingga 35. Okey. Dia kalau kita baca terjemahan, baca terjemahan, kalau ialah sebenarnya kalau kita baca terjemahan kita akan keliru tau. Lah. Macam-macam topik dia cerita kan. Tapi sebenarnya sebenarnya uh, apa yang Allah nak sampaikan ni kalau kita tak belajar sinopsis ni kita tak nampak macam ada dialog tau. Kita tak nampak ayat tu macam ayat yang bentuk perdebatan. Kita tak nampak ayat tu berbentuk ayat ada hujah. Antara satu sama lain sebenarnya. Lepas tu kita nak ulang kaji senok sini supaya kita tahu sebenarnya. Apa yang Allah nak cakap ni? Apa yang Allah nak sampaikan kepada kita? Rupa-rupanya ia ayat berbentuk apa? Kritikan, bantahan, penolakan dan sebagainya. Okey, moga-moga dapat. Okey, nanti kalau terlepas, jangan bimbang, ada rakaman. Nanti kita boleh tengok balik dan boleh boleh catat balik. Enam bantahan tu uh, ada pada ayat yang ke berapa hingga ke berapa. Semoga-moga kita perempuan dapat uh, sesuatu maklumat tambahan dari pengisian kita pada pagi ini. Tapi kita belum habis lagi segmen ayat dia sebab kita kena tengok Uh, penutup dua ayat terakhir bagi surah Al-Jathiyah. Uh, sebelum tu saya ingatkan ya, ayat yang tentang manusia berlutut ni kita kena tengok pada ayat nombor 27 dan ayat nombor 28 surah Al-Jathiyah tu. Uh, cuba tak ayat 27 dan ayat nombor 28. Dia duduk dekat enam uh, bantahan tu. Okey kita tutup pengisian kita pada pagi ni alhamdulillah perlahan-lahan kita belajar kita tengok dua ayat terakhir dalam surah orang yang berlutut ini ayat 36 dan ayat 37 tentang keagungan dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala Allah tutup surah al-jasiyah ini dengan menyebutkan tentang apa tentang dirinya yang agung dirinya yang mulia apa kaitan dengan orang yang berlutut al-jathiyah? Allah mengingatkan. Ingat tak tadi kita kata apa? Tujuan surah al-jathiyah adalah surah yang menyebutkan hari pengisapan amal berada di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Pemilik kiamat itu adalah Allah. Allah lah yang akan membalas nak bagi balasan baik ke nak bagi balasan buruk. Uh, jadi untuk paparkan nak tunjukkan tentang Allah tu dia hari kuah hari pembalasan tu di bawah tangannya di bawah kekuasaannya maka Allah tutup surah ini dengan menyebut keagungan dan kemuliaannya tapi bukan sekadar pada penutup kalau tengok dekat pembuka tadi apa uh, kita dah jumpa tentang apa dalil-dalil kekuasaan Allah kan ini pun sebenarnya dah menunjukkan bahawa Allah tu dia maha agung dia berkuasa. Kita sebut tadi ada berapa? Ada berapa tuan dan Ada ada tujuh kan yang menunjukkan kekuasaan Allah dan dekat penutup ini surah ini Allah mengingatkan kembali tentang apa yang telah diceritakan pada permulaan surah al-dukhan tadi Allah menyebutkan apa kalau kita baca ayat dia falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahul kibriya fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim Allah mengatakan, maka bagi Allah jualah segala pujian Allah itu siapa tengok diulang berapa kali rob kat sini tiga kali rabbis sama rabbil ardi rabbil alamin rob pencipta pengatur langit rob kepada bumi pencipta pengatur bumi rob kepada semua alam semesta ha, lepas tu walahul kibriya baginya baginyalah keagungan fisma wa tiwal ardi kekuasaan di langit dan di bumi wahyu aziz dia maha perkasa lagi maha al hakim maha bijaksana apa perkaitan dengan jasiah apa perkaitan dengan tujuan surah Allah mengingatkan dia maha perkasa untuk apa memberikan azab kepada mana-mana manusia yang mendustakan hari kiamat Allah Ta'ala ni maha bijaksana dalam mengadili menghisap manusia di hari kiamat maka selesailah surah Al-Jasiyah maka sempurnalah juzuk yang ke-25 ini maka apa yang kita dapat kesimpulan yang dapat kita buat rumusan daripada juzuk yang ke-25 ini tuan-tuan kita kena ambillah kembali surah apa? Kita kena ambil balik dalam surah syura, surah zuhruf, surah ad-dukha dan surah jatiyah. Kita ingat, waktu kita belajar surah asyura, ingat, keyword dia apa? Trigger dia apa? Kata kuncinya apa? Iaitu apa? Ikut syariat, syariat Allah subhanahu wa ta'ala. Itu, itu kata kunci dia. Lepas tu kita masuk surah zuruf apa segala gunakan segala perhiasan itu kita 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 kenapa a macam ni surah zuruf ni kita ada adalah apa maksudnya beriman a mengesakan Allah melalui perhiasan-perhiasan yang telah Allah berikan kepada manusia Okay. kemudian dekat surah dukan tadi apa amaran Allah yang dikaitkan dengan kedatangan dukan permulaan kiamat dan Allah ingatkan tentang Allah boleh membinasakan manusia lepas tu dekat surah al-jathiyah Allah mengingatkan hari kiamat tu nanti ia semuanya akan berada di bawah kekuasaan Allah, Allah lah yang akan jadi hakimnya, Allah akan mengadili dan pada ketika itu ada manusia akan berlutut di hadapkan. Allah Subhanahu wa ta'ala. Selesailah juzuk 25. <Susur> Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kalau bukan kerana Allah, maka kita tak akan dapat menyempurnakan pembelajaran kita bagi juzuk yang ke-25. Baik, insya-Allah kita akan bincang lagi Uh, juzuk yang ke uh, 26 kita akan masuk kepada surah apa kita akan masuk bagi surah uh, al-ahqaf juzuk ke 26 tapi juzuk 26 ni tuan-tuan kita sambung nanti pada hari Sabtu dan Ahad minggu hadapan insya-Allah kita akan masuk juzuk yang ke 26 Okay, ada sebarang persoalan, pertanyaan bagi pengisian kita juzu yang ke Ada oh. dekat ruangan chat Ustaz. Ada dekat ruangan uh, chat. ustazah Aksiah tanya. Okey, sekejap. Soalan dia apa ya? Soalan Ustazah, uh, boleh tahu mengapa Allah memberi pengukuhan hari akhirat dengan menyebutkan pokok zakum seperti ayat 43? 43 surah fatu surah al-jasiyah ya. 43 surah ad-dukhan ya. Ad-dukhan kita ya. Oh ya. Yeah. Ya yeah, surah ad-dukhan. Okey. Kita tengok tadi tengok sinopsis tadi dia duduk kat bahagian mana? Sekejap, ya. Okey, kita tengok dulu dia duduk bahagian ayat mana? Okey, surah Ad-Dukhan Jaziyah 43. Okey, ayat 43 a uh, dia duduk dekat bahagian ni. Okey, dia duduk dekat bahagian ketiga, pengukuhan hari kebangkitan yang selamat. Okey, begini. Kita kena uh, mengetahui ya. Ingat tak tadi kita kata apa tujuan surah Ad-Dukhan? Kita tengok. Okey, tujuan surah Ad-Dukhan tadi apa? Okey, surah dukhan ni kita kata apa? surah yang memberikan amaran, memberikan ancaman tentang Allah ni membinasakan manusia bagi siapa yang mendustakan hari kiamat. Maknanya surah ini dikaitkan dengan nama surah Dukhan. Dukhan itu kan asal yang binasakan. Maka di antara contoh azab yang Allah boleh kenakan adalah dengan adanya pokok zakum. Jadi kalau kita nak tahu uh, dahsyatnya pokok zakum itu apa, maka kita kena tengok ayat nombor 43, 44 dan 45 sampai lah ayat nombor 46. Okey, maknanya uh, ke, uh, pertama kita kena baca dulu uh, pokok zakum tu apa, buahnya dimakan oleh siapa, kena tengok buku surat 498. Kalau kita baca pada ayat baris yang ketiga Allah kata inna Allah kata sesungguhnya ada satu pokok az -zakum. pokok pokok az ni tuan-tuan dia adalah makanan bagi ta'amul athim ainam pokok pompat makanan bagi orang yang berdosa ha, dia punya dahsyatnya makanan pokok zakum tu kan muhli fil butun ia seperti cairan tembaga kalau kita makan buah dia tu dia akan menggelegak dalam perut ni. Ah uh, taghliyal seperti mana mendidihnya air yang sangat yang sangat panas. Maknanya Munasabah perletakkan cerita pokok zakum ini adalah untuk mengukuhkan lagi dahsyatnya azab di hari akhirat. Okay. Dahsyatnya azab hari akhirat seperti yang kita kaitkan tadi dengan apa? Uh, dengan kisah apa? Ad-Dukhan ni. Uh, dengan kisah Ad-Dukhan yang kita tahu. Ad-Dukhan itu sendiri salah satu daripada sepuluh tanda hari kiamat pun kalau dia datang pun Allah kata apa? Dekat ayat nombor sepuluh tu. Dengan ayat nombor sebelas apa? Hatha azabun alim. Ini adalah azab yang sangat pedih. Jadi untuk Uh, untuk serasikan, untuk sesuaikan uh, uh, apa cerita tentang surah duhan ni, maka antara contoh yang sangat sesuai nak menunjukkan dahsyatnya uh, azab di hari akhirat itu, uh, seperti mana permulaan azab tu dah boleh rasa pada duhan maka yang sesuai adalah dengan memakan pokok az-zaqqum yang buah dia bukan boleh melazatkan, mengenyangkan tak, tapi dia makan buah tu dia terasa panah di dalam perut ni seperti air yang sedang mendidih. Kenapa dahsyatnya azab tu? Sebab tu kita kena tengok. Ayat nombor sembilan kan Allah kata apa? Baluhum fi syaki yal'abun Bahkan mereka masih berada dalam kalau mereka bermain-main. Jadi kita dapati memang sangat tepat penyebutan azab daripada pokok zakum itu dan sesuai dengan amaran dengan datangnya atqon. wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. Itu di antara jawapan ringkaslah. So kalau ada jawapan yang lain boleh dikongsikan. Okey, jawapan maksudnya maksudnya macam ni. Perletakkan ayat itu dia sesuai dengan suasana dengan konteks ayat-ayat yang berada dalam surah tersebut. daripada nama surah pun kita dah boleh baca dah boleh rasa dah tentang apa? Tentang suasana ayat dalam surah al tuhan Wallahu taala a'lam. Ada soalan lain kah? Okey, kalau tak ada, tak ada soalan, tak tak soalan lain. Dah tak ada. Okay. so kita berhenti dengan kadar ini. mudah moga, moga Allah memberikan kita uh, apa banyak keberkatan. Allah memberikan kita ketenangan dengan ayat-ayat Al-Quran, -ayat membersihkan jiwa-jiwa kita dengan ayat Quran, menjadikan Quran sebagai penawar kepada kita, rahmat kepada kita, hidayah kepada kita. Kita jumpa lagi sinopsis yang ke-26, juzuk ke-26 pada minggu hadapan dan kita teruskan dengan susunan surah pada hari yang berikutnya. Aku lu qali hadza wa astaghfirullah alazim wa billahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.